Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulil Rabbil Alamin Nabiyyina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibni Amdillah Wa ala alihi wa sahbihi Wa mansar ala nahjihi wa ihtada bihadihi Wa istanna bi sunnati la yawmi d-din amma ba'du Muslimin dan muslimat, para pelajar, para pencinta ilmu Alhamdulillah pada hari ini 12 Rajab 45 bersamaan dengan 24-1-24 Kita teruskan pengajian kita dalam kitab Thimarul Jannah Kitab Thimarul Jannah Kitab ini kitab Jawi tak separa tua, tak tua sangat Penulis dia pun tidaklah tua sangat. Tengok muka surat 82. Muka surat 82 faslun fil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Ha tulis tahu. Faslun fil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Tengok dalam kita asar dia, kita ori dia kata di musannif rahimahullah wa alayka bil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar dan menjadi tanggungjawab ke atas engkau dengan menyuruh dengan kebajikan mana kita suruh yang ma'ruf suruh orang buat benda-benda baik suruh orang buat apa eh ya? benda baik benda comel benda molek suruh orang buat dan melarang daripada benda mungkar benda mungkar ni segala benda hak tak molek itu nama dia mungkar maka bahawasanya ia penghulu oh, dia panggil al-qutub mana kutub ni orang oh, panggil paksi di atas berlegarnya urusan agama ini duduk di atas amar makruf nahi mungkar dua tulis itu paksi dakwah Islam ni melalui dua platform amar makruf dan nahi mungkar wali ajlihi dan kerana dua tugas inilah Allah Taala turunkan segala kitab-kitab yang terdahulu. Dan Allah Taala mengutuskan rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam. Tu hata mai rasul khija para rasul? Khija mai buat batu. Hah? La khija di amar makruf nahi munkar. Suruh orang tauhid, larang orang daripada daripada syirik. Ah ha, itu khija para rasul alaihi wassalatu wassalam waqad unqida aqada ala wujubi ijma Muslimin dan telah ter, tersimpul ijma ah oh, sentak maknanya sudah ijma sepakat para ulama Islam mengatakan wajib melaksanakan dua tugas yang besar ini wa tazahhar nusus alkitab Oh ia, dia kata dan putus segala nas kitab maknanya Jelahlah nas-nas dalam kitab Al-Quran dan juga daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam atas disuruh dengan dia suruh amar makruf nahi mungkar dan menakuti daripada meninggal akan dia manakah dalil tulis dalilnya firman Allah taala a'udzubillahi rajim وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ wa بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ Dan ada dari kumpulan daripada kamu satu jamaah, satu kumpulan yang menyeru kepada ma'ruf ajak orang buat baik dan menyuruh dengan ma'ruf dan melarang mereka itu daripada mungkar kalau kita buat hijau dua ni apa jadi dan mereka itulah orang yang dapat kemenangan ha, tulis ni pelajar suratu Ali Imran ayat 104 tulis tutup kurungan lepas pada kemenangan tulis suratu Ali Imran ayat 104. Tuan Syekh kita ni rahimahullah apa ni pengarang kita ni dia Rengkaskan dia rengkaskan kita ni dalam kita asar dia ada tiga ayat. Ha, tiga ayat lagi. Tak lagi kita ambil satu lagi ayat. Supaya lengkap perbincangan insya-Allah. Dan ketahui olehmu dan ketahui olehmu dia tak sebut pasal sini oh banyak dia tinggal ni anda tambahlah pelajar-pelajar boleh tambah sekali Allah SWT telah mensifatkan dalam beberapa ayat sifat orang beriman mesti menjalankan tugas amar ma'ruf dan nahi mungkar dan Allah nyatakan orang yang menjalankan tugas besar ini Iaitulah tanda orang itu beriman Orang beriman Orang menjalankan tugas amal manah nahi mungkar Dan ada di antaranya dikembarkan di antara solat Zakat Amar ma'ruf Nahi mungkar Dia letak sekali Mana dalil Tulis pelajar dalil Tulis ayat ialah kalau tidak jadi panjang kitab kita. Dalilnya ayat surah Al-Maidah surah Al-Maidah ayat 78. Lu'inalladhina kafaru min bani Israil 'ala lisan Daud wa Isa bin Maryam zalika bima asaw wa kanu kanu ya'tadun kanu laa yatanahu 'an munkarim fa'aluhu labi sama kanu ya'malun. Ah jadi itu ayat eh uh, ayat 78 dan 79 Surah Al-Maidah. Mana Allah Taala tegur lu inal ladzina kafaru. Allah dilaknat puak-puak kafir daripada Bani Israel sebab apa? Melalui lidah Nabi Daud dan Isa kerana mereka tederhaka dan melampaui batas. Kanu la yatana'haun 'an munkar Dia ada tak larang benda mungkah, dia pergi buat pula. Nah, maka ini dipanggil sejahat-jahat apa yang mereka lakukan, itulah perbuatan maksiat terhadap Allah Azza wa Jalla tulis dan hadis jadi kalau tuan Syih kata dalil wakija ni daripada Quran tadi kita dah ambil dua ayat lalai daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tulis hadis yang diruaya oleh sahabat Nabi yang mulia Abu Said Al Khudri radhiyallahu anhu dia kata apa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi siapa dia tengok benda mungkar hendaklah dia ubah dengan tangan kalau tak mampu dengan tangan, apa bilisan ini dengan lidah. Mana tangan tu dengan kuasa. Kita ambil barang. Kita tahan dia. Kita musnahkan barang-barang maksiat. Kalau tak mampu dengan nasihat, tegur. Tak mampu juga fa bi kita engkar dengan hati kita bahawa benda ni mungkar, benda ni tak baik, benda ni tak molek, aku tak setuju, aku lawan, aku engkar, wa zalika adhaful iman engkar dengan hati tu iman yang paling lemah sekali makna kalau dengan hati pun tak engkar imannya tidak ada kecuali terlalu lemah nah, jadi kita tulis hadis ni sahih so riwayat imam muslim hadis riwayat muslim satu lagi hadis nah, tuan syekh ni bawa hadis dua hadis dua ayat penterjemah dia tinggal belaka dia kira benda ni makruh boleh dia berkali dia kata benda ni makruh boleh tinggal je tapi Abu Anas tambah dan insyaallah kalau kita syarahkan kitab ni nanti kita akan masuk balik ayat-ayat dan hadis-hadis ni ke dalam kitab terjemahan ini sebab penting ini tengok hadis sabda nabi sallallahu alaihi wasallam wallazi nafsi biadi nabi kita bersumpah demi jiwaku di tangan Allah la ta'murunna bil ma'ruf Hendaklah kamu ajak orang buat benda baik wala tanhawunna 'anil munkar. danlah kamu larang orang buat mungkar. Au la yusikanna Allah ayyab asa 'alaikum iqaba mahu summa tad'unahu fala yustajab lakum. Kalau mu tawak ni, tak suruh atau ajak orang buat benda baik, tak larang benda mungkar, nanti Allah Taala turunkan bala, mu berdoa, Tuhan tak perkenankan doa. Ah ha, ini bahaya sekali. Tulis. Hazal hadir rawahu termizi bisa nadin hasan. Baiklah, tamak lagi tak. Banyak lagi hadis-hadis lain tapi cukup kita ambil setakat itu. Balik semula kepada kita kita. Wa'lam anna al-amra bil ma'ru wa an-nahyi al-munkar fardhu kifayah. Dan ketahui olehmu, tulis. Tulis tapi kita hukum menjalankan tugas ini. Apa hukum? dan ketahui olehmu bahawasanya menyuruh dengan kebaikan dan melarang daripada yang mungkar itu hukumnya fardu kifayah eh, apa ni fardu kifayah maknanya kalau ada orang yang buat dah sekumpulan pergi buat yang lain tak dosa tak buat mana kita buat tugas-tugas lain lah pula orang lain kita dakwah kita belajar ilmu di sini orang lain yang pergi bekerja ajak orang kita pergi cari makan Nah itu dia panggil itu mana fardu kifayah. Fardu kifayah apabila berdiri seorang dengan dia nak saya gugur dosa daripada yang tinggal lagi. Ha, gugur dosa daripada hak tak gitu. Ha, waqta bil qaimi nabihi namun tulis itu. Tanda itu. Dosa tidak tetapi dan tertentu pahala itu kepada orang yang mendiri jua. Maksudnya Pahalanya boleh ke orang kerja amar makruh nahi mungkar. Orang yang tak pergi tak boleh pahala. Allahu akbar sedihnya Abu Anah we kita nak juga pahala macam mana? Nak juga pahala? Naam, bagi sokongan, support orang-orang yang amal makruf. Eh, tuan nak dia amal makruf? Ya. Yeah. Apa keperluan kita nak alat contohnya nak mikrofon, nak pergi ceramah, nak pergi nak beli nak kereta, nak nak pergi tempat dakwah, Ha, nak kepada belanja makanan kita beri duit insyaallah walaupun kita berada di rumah kita tetap mendapat pahala amar makruna nahi mungkar bil amwal dakwah kita dengan harta kereta tak berjalan tanpa minyak orang tak boleh buat kerja tanpa makanan jadi dia pergi buat kerja kita tolong bagi sokongan alhamdulillah kata alhamdulillah pak cik pak cik bukan semua kita mampu pergi berdakwah Nah, kita ada kerja lain, kita ada keunzuran tapi dengan kita sokong kita dapat. Allahu akbar. Wa idza lam yakum bi ahad. Ha sudah. Boleh. Dan sekiranya sekiranya apabila tiada berdiri dengan dia, tak ada orang menjalankan tugas ini, seorang pun tak pergi. Nasaya meratai dosa akan sekalian yang mengetahui dan yang kuasa atas menghilangkan dia. Dalam kampung kita ni ada orang yang buat maksiat. Semua tahu tapi tak pergi. Tok email pun tak pergi. Tok Bila pun tak pergi. Tok Siok pun tak pergi. Tok Buah pun tak pergi. Ramai dak lain kampung kita tok Buah. Lah. Oh ni ramai kali ni tok Buah ni. Oh tok makan. Kuat <gulah> lagi dak? Tak pergi belaka buat ni geng-geng ni tak pergi. jadi semua sekali kita berdosa sebab tidak larang benda mungkar. Ha, itu dia fardu kifayah. Baiklah. Dan bermula yang wajib atas engkau. Tulis tanggungjawab kita. Tanggungjawab kita. Dan bermula yang wajib atas engkau. Apabila melihat engkau akan mereka yang meninggalkan ia akan ma'ruf. Kita tengok orang tak buat dah benda baik lah ni. Tak buat benda baik. Solat jemaah tak ada orang di masjid Orang Kelantan kata Roreh-roreh Jumlah kita ya Oh lah, kuat nak Kelantan lo ni Eh kita ada gelas sorry Kelantan pun Roreh, roreh Itu maknanya Tak ramai orang nah, lah gitu Baru jadi tak ah. Ha. Maknanya Surau ada Lo ni Orang nak bina masjid Oh, berlomba-lomba bina Juta-juta masjid Orang ada apa orang? Eh, hey, kapo awak ada masa, balasah. Masjid. Berapa orang mai jumaah? Kau okay, ge, kau okay. ge. Kau okay. Oh, lo kita kemping ustaz. Subuh seperti Jumaat, hari tu je. Kita tengok hari lain. Ha, ni apa jik tu ada tiga orang tu juga ada pun. Nah, maknanya itu dia panggil. Mana kalau kita tengok orang tinggalkan sunnah, kita kena ihya, kena hidupkan dia. Suruh orang buat. Ana banyak kali dah berjumpa dengan Bilal tak mau azan Isya. Bila kita dia tu dia jemput kita ceramah perdana. Pergi jauh-jauh, 2 -jauh, jam perjalanan. Takkan Tak okay kita nak ceramah 20 minit. Ha, tak mengapuh kau kelajar kata. Tak berbaloi. Ha, oh, tu dia. Tak mengapuh. Kita ceramah 1 jam. Bila 1 jam masuk waktu Isya. Masuk 20 minit dia kata dia tak nak azan. Komak terus. Kita kata lak. Bilal kau azan. Tugas awak Kenapa dia kata? Kita mesyuarat ada Ali, Ali yang terkuasa masjid kata kalau usyarat ceramah panjang tak payah. Eh, Ali yang terkuasa masjid tidak ada otoriti untuk menggugurkan sunnah Nabi SAW. Azan tu syiar. Syiar salat, azan. Sunnahnya Nabi kita ajar. Saya ingat Nabi kata kalau mau berjalan tiga orang, kena azan seorang. Ini satu masjid. Jadi Alhamdulillah, tegur kita didengari oleh ramai dah bila-bila sekarang ni dia azan kalau anak ceramah anak suruh azan kalau tak mau azan pun kita suruh juga azan sebab sunnah ini tanggungjawab kita dengan ni pelajar-pelajar nah, -pelajar. jadi pelajar-pelajar kena tanggungjawab semua yang sunnah yang Nabi kita tinggalkan kalau orang tak buat kita suruh itu satu tanggungjawab yang kedua tulis kita tu dan uh, berapa ni wajib atas engkau bila orang tinggal benda ma'ruf kita kena suruh buat. Pakat buat belaka, kempen besar-besaran, tapi jangan kempen dengan hadis palsu. Kempen dengan ilmu, dengan hadis sahih. Atau orang memperbuat benda mungkar bahawa engkau beritahu akan dia dengan keadaan demikian, makruh atau mungkar. Orang buat benda hak benda tak baik. Kita kena bagi tahu. Tuan-tuan dan puan-puan, perbuatan menggunakan ponda sebagai juru meka ni haram ada berani awak? Berani awak? Bapa tak berani? Yang tak apa adik kak ada Kakak dia nak menikah dia marah orang <laughs> Lawan tetap lawan Boleh? InsyaAllah Kita orang tengok Orang yang bawa gendang dalam masuk dalam masjid Kena engkar atau engkar? Engkar Orang yang pergi kubur gosok-gosok kubur Engkar atau tidak? Eh, engkar Kubur bukan untuk digosok kalau dia pergi buat, buat, sampah bersih itu tak ada masalah ni dia duduk gosok untuk ayah anak kita sakit kata akib pergi hospital lah apa main gosok-gosok sini ha, faham? Ha, jadi benda-benda mungkar maksiat jangan dibiarkan dalam masyarakat lepas tu lama-lama dia akan jadi makin luas makin luas sebab tak ada orang tegur bila tak ada orang tegur maksiat makin menjadi-jadi ha, ini kena kena jelas kita sebab maksiat ni Ahli maksiat ni kadang-kadang dia tak tahu benda maksiat. Dia tengok orang buat tak ada orang tegur. Oh dia kata beres ya. Tu email tengok okey je tu. Ha oh, dia dah. Baru ni ada seorang dia dia panggil ponda juru mekap. Dia kata ke apa? Eh, ponda ni dia jumpa di rumah Pak Haji tu kenduri baru ni. Dia pun tu. Maknanya bila Pak Haji buat jadi sah. Huh. Ha. Jangan main-main Pak Haji, Pak Lebai, Pak Ustaz, Pak apa lagi. Eh? Bila awak buat benda mungkar, orang akan ikut. Ini bahaya. Ha tengok ni. Kena bagi tahu. Wajib bagi tahu benda mungkar, benda makruf kena bagi tahu. Dan jika tidak meninggal ia akan dia orang itu tak berhenti juga kita larang. Maka engkau menasihat kita winasihatlah. Dan menakuti akan dia. Jangan wajib haram ni. Allah Taala murka benda ni kena anak Nabi sallallahu alaihi wasallam Maka jika tiada menerima tegah Maka atas engkau dengan mengerasi Dan menggagahi akan dia Kita lagi dia tak dengar Kita ni ada kuasa Maka kita kena ambil tindakan Itu mana menggagahi Ambil tindakan Dengan pukul Eh pukul ha, Bawa kayu pelan bagi seperti Eh tak dengar aku dia ni Dan memecahkan alat permainan yang haram Oh, dia duk main benda haram, kita patuh alat dia. Dan memecahkan bijana khamar. Kalau dia minum arak, kita pergi air botol arak tu paum pecah. Sekali lagi mau minum aku pom atas mu. Ha, baru dia takut. Ha, ah, oh, jangan tak ime pecah pala ke. Oh, okay? ah, entah siapa pecah pala, jangan dia minum arak ni. Benda haram ni. Tak salah main arak-arak ni jauh sikit. Kalau orang tengok orang sok oh, kok, berani kau kita gitu. Apa kan? berani angkat tangan? Ha, kita buat street dakwah. Kita buat pelajaran ni street dakwah tengah jalan tengok orang esok mungkin tegur dia dah. Eh sedak dia. Ayah mu esok kok tegur tak? Dah. Ha, berani. Bagus. Kalau berani teruskan. Kalau tak berani jangan. Nyetapa <tuh> ada orang <tuh> stres kita. Budak-budak ni tegur baik baiklah, cara baiklah agak. Pak cik, Berapa pak beli sekotak okok ni? 10 ringgit. Pak cik gi haji dah. Tak agi. Apa tadi tak ada duit. Mungkin ke? Berapa berapa tahun pak cik sak okok? Dia kata tak lama baru 30 tahun. Ambil kalkulator 10 10 ringgit sekotak. Sebulan berapa? Boleh 300. Tak. Nah, setahun 30 ribu. Eh, 3,900 tahun. 10 tahun buat berapa ribu dah? 30 ,000. oh, package boleh pergi. Bukan sakat naik tabu haji biasa. Package boleh. Ha. Kalau cik nak jawab kan depan Tuhan esok. Haji tak pergi, rokok makan. Nak kata apa? Ah, ha, dakwah dia. Ada takut gedah Mekah. Fulak nak jawab kan eh? <laughs> Kalau Mekah dia kata dia gedah. Kita nak nak hujah mana pula? Cari hujah lain yang relevan. nah, baru kita tahu. Lawa. Jangan duduk lelok orang okay, tua Baiklah. Dan dikembalikan segala harta ini rampas daripada tangannya kepada empunya harta. Mana kalau dia tu ambil bagi orang, kita rampas balik, hantar balik ke tuan dia. Dan ini martabat tidak terasing dengan dia. Melainkan malaikat mereka yang memberi dirinya bagi Allah Taala Allahu akbar tuan syekh kata hazihi rutbah perengkak boleh larang orang dengan tangan ini tak boleh tak boleh kita buat kecuali orang yang sanggup mati kerana Allah sanggup tak sanggup kita hai senyap dah pula tak kata pun tak bunyi berani berani lawan dah aku tak percaya mana aku budak-budak Baiklah. Kita kena berani. Jangan tengok berani. Ha, tengok. Atau. Ha, tengok. Atau. Adalah ia diizinkan baginya oleh pemerintah. Mana dia dilantik oleh kerajaan sebagai penguat, pegawai, penguat kuasa, pencegah maksiat. Ha, kita kena berani. Ha. Dan ada pun dua martabat. Martabat yang kedua. Apa dia? Dengan mulut, dengan lidah dan dengan hati yang awal yakni ta'rif dan wa'az tulis apa memaklumkan dengan dengan mulut kita pak cik benda ni tak baik ni haram ni betilah ataupun wa'az bagi nasihat bagi nasihat tazkirah maka tiada ditaksir daripadanya mana taksir tak cuai menjalankan tugas ini tugas nasihat ini biasa nasihat ni orang tak pukul kita macam dia marah ya. Melainkan orang yang jahil Yang bersangatan Atau yang alim yang taksir Mana orang yang tahu Dia diam daripada benda mungkar ini Sama ada dia jahil tak tahu hukum Ataupun dia cuai dengan hukum Kita rasa kita ni jahil ke cuai Tak jahil, tahu Tapi cuai sebab tak berani nak Nak nasihat pada orang Ini bahaya kita ni Payuh Payuh nak nasihat Haa, sebab itulah kata di Kata di apa ni Pendakwah kata Tulis dakwah Ulama' dahulu ada ummah Ulama' sekarang ada majikan Haa, Sedap ayat dia Mana ulama' dulu kalau dia tentang kemungkaran Semua umat akan bangkit Menyokong dia Lawan orang-orang yang buat benda mungkar Ulama' dulu ni jangan main Nah, kalau sekali kita tegur pemerintah, pemerintah tanya, "Awak nak tukar nuh, Hulu Tembeling." Nak masuk dalam dalam 3 4 je naik sikap off road dia panggil. Masuk dalam dulu, tak okay? nak pergi. Ha, kan dia dia. dia. Senyap kota tak jawab kita. Betul tak? Tak bangun kita. Mana ada majikan? Jangan main. Tengok kita. Dan ketahui olehmu Ha, jadi sama ada dia alim tapi tak menjalankan tugas, cuai ataupun jahil yang tak ketiga satu. Dan ketahui olehmu suruh dengan makruf itu wajib dan larang daripada yang haram itu pun wajib. Ha dengar dia. Ya, Mana kalau benda itu wajib, benda ni wajib solatlah kita kata, solat wajib. Solat perdu ni wajib ke sunat? wajib. Kita tengok orang yang tak semaya, maka wajib kita kena suruh dia solat. Wadah. Ha, tutup aurat wajib ke sunat? maka kita kena larang dia daripada tu, daripada dedahkan aurat sebab benda wajib. Dan suruh dengan yang sunat dan larang daripada yang makruh itu sunat juga. Ha, maknanya orang yang tak semaya sunat. Wajib ke sunat kita dakwah dia? Sunat. Sebab kalau dia tak tinggal dia tidak berdosa. Cuma kita nak suruh dia boleh pahala banyak maka kita dakwah dia. Orang buat benda makruh, benda tak kurang baik. Kurang elok contohnya dia mari masjid busuk bangat tiok dia. Hah, adakah? Tak ada. Pelajar-pelajar kita mandi lah ke, nak pergi masjid. Oh, insya-Allah. Tapi ada orang ni mari, wah busuk. Dia tak mandi. Kenapa Nabi kita larang pergi masjid busuk-busuk ni? Larang tak larang? Eh? Ha, maka kita kelakar dia. Mu pergi mandi dulu. Patu mari sembah masjid. Maknanya kalau benda tu larang tu makruh, maka kita larang itu sunat. Kalau amalan itu sunat, suruh juga sunat. Ha, tengok kategori lah mana itu dipanggil kaedah. Ha. Dan atas engkau apabila engkau suruh dengan makruf atau engkau tegah daripada mungkar Padahal tiada didengar bagi engkau Kita suruh orang tak hirau Kita larang orang tak peduli Berapa tempoh? Berapa tempoh kita nak sabar? Berapa tempoh? Setahun? Dua tahun? Bukan tiga hari? <tuh> sabar dulu Kita letaklah target setahun Cukup setahun Dalam masa setahun ni kita dakwah Dakwah kita ajar orang kita didik mereka tapi orang tak peduli dengan kita dia marah juga kita tak mau tak mau apa ni tak mau tinggal juga benda yang tak baik itu ha apa tindakan tulis itu tindakan bila orang tak dengar maka hendaklah engkau mencerai dia makni meninggalkan akan tempat mungkar itu dan meninggalkan akan orang yang mengerjakan dia sehingga kembali kepada Allah dalam bahasa Arab dipanggil muqata'ah, dalam bahasa Melayu kata boikot. Boleh tahu boikot? Mana kita jangan pergi tempat kata kau kapur ni. Dia kata gua ustaz tak, tak mari sini. Popok mu ni tak dengar kata. Aku nasihat pun tak dengar. Suruh pun tak irau. Jadi kita terus pergi. Dia panggil muqata'ah. Tulis muqata'ah atau boikot tempat tu. Kita tinggalkan dia. Ha, ataupun orang tu tak dengar kata. Kita terus pergi ya. Dah kita nasihat dah. Dia ajak ke rumah dia kita pergi. Setiap kali dia kenduri kita pergi. Setiap kali kenduri itulah jumpa ponda. Kuat marah ke ponda ni. Ah, pasal fenomena ponda ni. Jadi dua kali sekali lagi awak bawa saya tak lagi dah. Hmm, ni kah? anak yang ketiga tanya orang, orang pergi dah. Apa dia tu kemekak? Ponda. Kita istihar kita baik kok majlis dia tak apa tidak berdosa sebab majlis itu mungkar wadah nah. ataupun orang ini sendiri individu individu ni maknanya orang ni kita larang-larang tak dengar juga kita tak usah tak usah kawan dengan dia tak usah dia bolah duduk ajak dia belanja dia nya buat ngabih komiti belabek belanja orang lain nah hmm. orang yang tak dengar kata ni tak ada beda kita tujuan kita belanja awal-awal tu untuk apa untuk nak menjinakkan hati dekat dengan kita tapi dia ngabi bitih kita dia tak kira apa. Ada ada orang lagi ni. Ah, bahaya ni. Hmm. Baiklah. Dan atak engkau ha tulis. Ini dengan hati. Tulis engkar bil qalbi. Engkar dengan hati. Dan ke atas engkau dengan benci akan segala maksiat Kita kena benci segala perbuatan maksiat Benci belakang apa saja maksiat kita wajib benci. Dan benci akan orang yang mengengkali akannya. Kita benci kepada orang yang buat maksiat. Kita bukan benci dia sebagai seorang Islam. Kita benci ke perbuatan dia buat maksiat. Dan marah akan mereka itu kerana Allah. Kenapa awak marah dia tu? Aku marah dia kerana Allah sebab dia mungkar, dia buat maksiat, aku larang dia tak dengar. Kita bukan benci dia sebagai seorang muslim kita benci dia kerana kerana maksiat dia tu. Itu tak apa. Maknanya orang ni 90% baik. 10% ya dia tak baik. Apa tak baik? Dia tak pergi sembahyang jemaah. Oh. Dia buat benda-benda yang mungkar, maka kita mengatakan aku benci kamu 10% perangai hak buruk tu. Jangan benci semua sekali. Orang okay, Islam kita tak boleh benci. Dia ada dia ada iman cuma dia maksiat. Jadi kita kena ada matematik. Kau ada matematik? Ha, nah, matematik kita ni dalam bab akhlak, dalam bab pergaulan kena ada kena ada peratus. Tapi dalam bab akidah no. 6 tolak 1 berapa? Kosong. Nah, ha, itu dalam bab akidah. Dia beriman dengan lima rukun iman. Satu lagi tak beriman. No. Kosong. Dia beriman dengan empat rukun Islam. Satu dia tak beriman zakat sebab dia malah bayar. Kita kata orang ni kafir juga. Tapi dalam bab kira bicara, dalam bab perhubungan sebagai manusia, kita kena ada matematik yang benar. Saya berkawan dengan dia 95%, 5% aku benci dengan dia sebab dia buat maksiat. Pandar. Dah. dah pandai matematik? Tak kena pandai. Kalau tidak punah dunia ni, kita tak ada matematik lah ni. Oh asal kau orang, orang dia benci dia teru hari-hari. Orang ni lah ni orang ni. Padahal kawan tu tak kata pun. Benda tak kata tu dia kata ni. Dia tu kata kepada bahawa tu. Banyaklah pahala kawan tu. Ha, ah, mari sambung lagi. Dan ini wajib atas tiap-tiap orang mukmin. Tiap-tiap orang mukmin wajib benci kepada maksiat dan ahli maasi dan orang yang buat maksiat. Hmm, apa jadi? dan apabila dizalim akan dikau orang kena kita atau dimaki akan dikau maka zahir atas kau pada marah dan berubah muka jadi kalau orang apa ni uh, kalau orang benci kita orang buat benda tak baik biar nampak protes tulis itu biar nampak muka kita tu protes maknanya tak suka dengan perbuatan orang tu ha biar biar berubah muka dan mendapat engkau daripada benci akan perbuatan dan akan fa'il orang yang melakukan perbuatan akan barang yang tiada ada seumpamanya eh? jadi kita tengok ni kita duduk dalam majlis mungkar kita pun sengih juga suka apa ah, punya ni ni bahaya sekali ni anak sekarang ni kita kena berhati-hati eh? berhati-hati setengah orang ni dia suka benar ajak ustaz ni arti-arti ke orang selebriti-selebriti ni kalau buat majlis, ajak ustaz. Pada dia jadi tak ustaz aurat. Ustaz pula sengih suka baca doa. Ya Allah berkatilah majlis kami. Tak ada tak ada turun tangan lagi. Gedebong-gedebong, gedebong-gedebong. Waktu gedebong, baik gedebong, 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 naik gendam lagi. Melopak pun tu atas petah pemunyi. Ustaz duduk sengih. Tak ada apa-apa. Balik ustaz. Malu korang kita. Kita kena tunjuk, kita protes. Tak boleh ustaz kalau kita lari memalukan dia. Eh dia malu kita daripada Tuhan tak apa. Ha, ingat molek wei. Biar kita ada prinsip, biar kita ada izzatun nafsi. Jangan kita koyak dengan sebab kalau balik awal nyanyi ha sampo tak berjalan petani wei. Anyway, La. Kita kita pasal kena tinggalkan majlis yang ada mungkar dan maksiat di situ. Bangun, jangan tak bangun. Kalau tak bangun orang ambil gambar. Bila orang ambil gambar tu lar, eh, saya tak ada dalam majlis, tak ada gapo sengih tu. Mau dia tak cabut piuh ya ustaz. Ha. Main orang hidup nampak tak betul cabut pia oi. Ha boleh. Jadi kita kena berubah muka. Dan tidak lebih besar daripadanya dan pada ketika dengar akan mungka dan melihat akan dia maka engkau yakin bahawasanya engkau itu daif iman dan bahawasanya malu engkau. Dia kata apa ni? Makna lain tu. Bahasa Melayu makna lain. Mana kalau kita kata bila apa ni? Bila kita dengar menemu ke atau kita tengok kita tak buat apa-apa, mana kita kita termasuk dalam orang yang menyokong kemungkaran. Fatahakok. Ha, ini baca tengok kau sedap. Maka mu yakinlah anda kalau iman, mu ni lemah iman. Sebab benda orang yang mungkar pada kita kita senyap. Orang yang panggil lemah iman. Kita pun hmm, balik istighfar banyak-banyak. Ya Allah ya kat Tuhanku lemahnya iman aku tak nak engkau benda mungkar. Ini bahaya. Wa inna irdaka tulis. Ah ha, baru, baru boleh terjemah molek. Irdaka. Irdaka tu ditulis ni bukan kemaluan apa. Tu kaya. Ini makna lain bahasa Malaysia ni bahasa tani tak apa. Tulis. Tok kurungnya kemaluan tu kehormatan dirimu. Ah. Ha. Ird sesungguhnya kehormatan dirimu tulis mungkin baca hok ni pula gagi awak lain pula. Bahasa apa ni dalam haji? Kan? Sesungguhnya kehormatan dirimu dan hartamu itu lebih mulia di singkau daripada agamamu. Ha, tengok. Maknanya kalau kita tak tegur dan kita tidak lari daripada mungkar, kita kena adui kena kena ada majikan, mana kita kata harta benda lebih mulia daripada agama maka kita akan koyak di situ jangan kita kena bangkit tinggalkan ke majlis mungkar ha ayalah wa iza 'alimta wa tahaqqaqta annaka aneen Tulis itu dan apabila mengetahui engkau dan yakin engkau Bahawasanya engkau apabila engkau suruh dengan ma'ruf Atau engkau larang pada mungkar Tiada dengar bagi engkau Kita yakin kalau kita bagi tahu pun orang tak dengar Orang tak ikut Dan tidak diterima daripada engkau Mana kita tahu Kalau kita bagi tahu pun orang tak dengar juga Atau mengetahui engkau bahawasanya hasil atas engkau dengan sebabnya motorak Mana kalau kita bagi larang ni orang akan pukul kita yang nyata pada diri engkau atau pada harta engkau nasyai harus bagimu diam Ah, ha, boleh kita diam sekiranya kita larang memberi motorak kepada kita dan kita pula pasal jenis penakut tak lawan orang tapi kalau kita berani no diam kena bangkit, nasihat, kena tegur sebab kalau kita ada dalam majlis tu kita tak tegur orang jahaya kata ok, itu ustaz ada sekali pun tak apa ini bahaya, lebih bahaya. Sama dengan kau lari keluar ataupun jangan duduk situ. Kalau tidak bahaya kita. Baru jelah dia punya makna dia. Mana kalau kita duduk sini kan sekarang nak jaga maruah diri, takut orang marah, nak jaga harta benda, maka kita telah menggadaikan agama kita, itu dia panggil menunggang agama. Bahaya. Hmm. Jadi kalau kita tahu memberi mutarak pada dia, bolehlah kita diam ini kita tak cakap lagi, dia main takut takut, tegur kat dulu sedap tegur dulu nampak orang nak marah, celak mata, kita senyap ini tegur pun lagi, bukan cakap tak tegur sengih-sengih pula mana tak tambah, Merah, makan yang sedap kita duduk sini pada depan dia orang duduk menyanyi oh padalah ustaz berak tak berak apa be? ya dan jadilah dan jadilah suruh dan larang kemudian daripada bahawa ada ia yang wajib daripada kelebihan yang amat besar yang menunjuk daripada yang mengerja akan dia atas kasih akan Allah Ta'ala maknanya tugas ini dikasih oleh Allah Azza wa Jalla Tuhan sayang kepada kita dan mendahulu akan dia atas mereka yang lain daripadanya maknanya kita buat amal manusia yang muka ni atas dasar kerana Allah bukan kerana manusia kalau kerana manusia baik kita bodek daripada kita lawan baik dan ada pun apabila engkau ketahui bahawa mungkar itu bertambah dengan sebab kita larang mula-mula orang -mula, buat senyak-senyak kita pun tahu tapi kalau kita engkar di senyak dia akan lawan secara besar-besar ha, mana bertambah mutara apa jadi? atau melampaui mudarat kepada yang lain daripada engkau daripada kaum muslimin maka bermula dian pada ketika itu aula lebih utama daripada kita mungkar engkar dan terkadang wajib ya oh, ada kalanya kita nak kita wajib tak engkar mungkar ada satu cerita tulis awal cerita waktu geng-geng -gen tatar mari masuk negara Islam dulu puak dia ni duk minum agak jadi ulama ada ulama situ dia kata eh lari dia jangan bina arak. mongkar benda bina arak ni. Dia kata ni kalau dia tak minum arak dia pergi bunuh orang. Mana sah dia minum arak dia yang mabuk. Tapi kalau dia tak minum arak dia pergi bunuh orang. Mana berat? Mana berat? Nah, jadi kita biar biar dia mabuk pok dia tu. Kita gata lagi boleh dua tiga tempayan apa dia arak biar dia mabuk pecah perut situ. Tak, nah, daripada dia bangun dia tak mabuk dia pergi bunuh orang. Jadi ada ulama kata biar. Jangan kacau dia kita kena tengoklah lah Mudarak mana lebih besar Mudarak lebih besar Ada kalanya wajib kena diam Kalau perlulah Dan takut olehmu akan diri kamu Dan akan Al-mudahana ha, Ini bahaya ni apa Mudahana ni satu penyakit yang berbahaya Apa dia mana mudahana Mudahana ni orang panggil koyok uh, Koyak bahasa baru koyak ataupun lembek Lembek tak ada prinsip boleh juga tak ada prinsip ataupun ikut-ikut orang itu dipanggil mudahanah mana nak bodek orang tulis itu mudahanah ni banyak mana tulis awal ya, makna mudahanah pandu muto inti nak nak bagi tahu orang tanya gapo dia tak mudahanah tahu oh, gitu-gitulah sudah hmm. mana boleh gitu Tulis mudahanah ni dipanggil al-musanah wal lin. Kita buat-buat macam setuju dengan orang. Jangan. Izharul mar'i khilaf ma yudmar. kita sebenarnya dalam hati kita tak suka tapi macam suka. Itu dipanggil mudahanah. Orang panggil apa mudahanah ni? Bermuka-muka kan? Ha, bermuka-muka kata di setengah ulama kata taqtaribu minan nifaq. Dekat-dekatnya perangai munafik mudahanah. Maknanya dia panggil bermuka-muka lah. Kita tak setuju benarnya. Tapi oleh kerana orang besar buat Kita pun macam ala Macam terpaksa lah Jadi kita orang panggil Ambil hati orang Tak larang Tak lari ha, tak boleh Tuh, Mudahanah ni maknanya Ambil hati orang Berlembuk dalam perkara yang patut kita tegas Ataupun bermuka-muka Haa itu jangan Dan takut olehmu akan diri kamu Akan mudahanah Maka bahawasanya daripada beberapa dosa yang banyak Ada dosa banyak itu Yang itu bahawa Allah ia menanggung bagi engkau atas diam Daripada mungkar Kerana takut daripada lupuk harta ha. Kenapa kenapa Pak Haji tak tegur tadi Hai, Tegur kaya bayar sendiri kita punya makan nah, Orang itu tak pelanjar kita Baik. Atau kemegahan Orang tak panggil lagi kita atau manfaat duniawi tak dapat tak dapat fulus yang adalah ia daripada pihak orang yang mengerjakan mungkar dan lainnya daripada fasakah tu lihat bagi awal fasakah orang-orang fasik orang-orang yang derhaka kepada Allah Ta'ala jadi kita mudahanah dengan orang fasik ni sebab apa? sebab nak duit dia jangan kita kena tegas haram ni haram oh, tak apalah ustaz haram kat pergi balik balik eh, balik, kita tak usah duduk kita bayar diri belanja makan tak apa yang betul jangan dimudahanah hmm. fasakah tu mana orang jahat Tulis dia orang jahat wa alayka ah ni tulis ikhlas dalam dalam tindakan tulis ikhlas dan ke atas engkau apabila engkau suruh atau tegah nalah ikhlas kerana Allah taala dan berlemah lembut dan elok siasah elok cara menangani masalah tu siasah dan menzahir akan kasih sayang kepada orang-orang yang kita dakwah itu maka tiada berhimpun oleh segala ini, segala perkara pada seorang hamba serta keadaan yang beramal dengan barang yang disuruh akan dia dengan dia dan menjauhi barang yang dilarang daripadanya melainkan eh, dan ada bagi kalamnya tetap pada hati dan memberi bekah pada hati dan kemanisan pada mendengar dan sedikit bahawa dikembali atasnya serta ini sekaliannya Gak dia dia kata. Eh, kalau ayat saja, kata, hmm. ah, dengar ayat tu saja faham kata tak Hmm. Ha, dengar ni, dengar ni apa? Tulis mula bahasa terjemahan. Dia kata iza amar ta'au nahita bila kita nak suruh ke, kita nak larang benda mungkar, kita kena letak ikhlas, bukan nak tunjuk hero, bukan nak tunjuk gedebe Guna awak larang tu. Ada muka. Biar dia kenal siapa aku. Eh, siapa aku? No. Kita ikhlas kerana Allah Taala dan sifat kita lemah lembut Husnus siyasa pandai main orang panggil main angin main politik dalam tegur dalam suruh dan menzahirkan lemah lembut kita ha jadi kalau kita guna sifat ini sifat lemah lembut pandai ambil hati waktu nak tegur jangan keras-keras lah lemah lembut dengan dia ikhlas apa jadi kata di kita Famajtamaat bila ada sifat-sifat ini kepada seorang yang amir bil ma'ruf wan nahi al munkar illa kana li kalamihi saulatun wa haibatun maka cakapan dia orang akan dengar orang rasa gerun dengan dia dan orang akan rasa nak ikut apa yang dia bagi tahu ha ingat molek mana penting lah eh kalau kita pergi dakwah orang kita jekoh-jekoh bahasa menata jahil ni Orang suruh maya tak maya, agak-agak dia dengar dia tak dengar. Ha? Eh, Saya sepak dengan dia bahasa tak lebak mari ke mana. Cuba awak pergi lemah lembut, lembut dengan dia, gosok-gosok sikit, -gosok. bang. Kita bawa kain tu. Tak, ni nak maghrib ni. Kita solat boleh. Aku kata tak ada kain, yang saya bawa dah kain. dia, dia nak hujah ke apa? Piyuh tak ada saya saya. Ada. Jadi kita lembut, insya-Allah orang akan dengar. Maknanya itu dipanggil uh, lembu liar Jangan dikejar. Mu tahu lembu liar. Lembu putus tali liar. Kalau kita kejar dia lari ke dia dengar. Lari. Tapi kalau awak ambil air garam. Nah, ambil rupuk macam-macam tabur. Dia ada jelak-jelak kaki dia mari dekat. Itu cara nak tackle orang. Cara kita nak baik orang. Kalau pakai pekat mulut. jangan dikasar-kasar. Lemah lembut. insya Allah dia akan mari. Kalau tak mari juga tu nak kata macam mana. Itu tak ada hidayah. Hidayah taufik tak ada. Tapi kita dah mulakan dengan hidayah irsyad. Ha, dengar ni. Jadi kalau dia ikhlas, insyaAllah. Wa kullu man tahakkaka Tengok kita ni. Dan mereka dia akan, akan pandang yang baik. Dan setiap orang yang meletakkan diri dia di bawah pemerhatian Allah Ta'ala. Dan bertawakal kepada Allah. Dan berakhlak dengan akhlak yang baik kepada hamba Allah Ta'ala. Haa dia tak akan tengok benda mungkar kecuali dia akan tegur dengan cara baik atau dia hilangkannya maka manfaatnya besar insya-Allah. Manfaatnya besar kecil? Besar. Pasal apa besar? Sebab apa besar? Sebab orang yang akan dengar kata kita. Ha nah, bi wajalla. kalau tak dengar juga tu bukan salah kita. Salah orang itu tak dengar anak kata gua. mana? Ha, nah. nah, baik. Dengar ni pelajar. Wa alaika hmm. Yang terakhir ini Dan jangan sekali-kali kamu Tulis itu Dan jangan sekali-kali kamu Jauhkan olehmu Akan diri kamu akan tajassus Berbari Tajassus mana mengintip ha, Kita pergi mengintip orang Buat maksiat sebab nak nak cari kesalahan orang tidak boleh Iaitu menuntut mengetahui akan keaipan muslimin dan segala maksiat mereka itu yang tertutup. Boleh maksiat yang tersembunyi. Kita hidup menginti orang ni, itu tidak bagus. Ataupun orang ni sudah bertaubat, tapi kita bongkar, la tak boleh. Mana dalil? Tengok dalil. Dalil Nabi kita larang. Nabi kata mentatab, Nabi kata panjang ni, Uh, hadis yang panjang hadis rawahu Abu Barzah al-Aslami ya masyaral ma al muslimin ya man ya masyara ma man amana bilisani tulis hadis ya man amana bilisani wa lam yadkhul al qalbah hey orang yang beriman dengan lidah dia tapi iman belum matak dalam hati dia la taghtabu al-muslimin mu jangan mengumpat maki orang muslimin wala bausapa sini wala tattabi'u auratihim mu jangan mencari kelemahan keaifan keburukan orang Islam jangan kenapa fa innahu man tattaba'a aurata akhihi almuslim baru jumpa hadis siapa dia pergi mencari kelemahan keburukan saudaranya sesama Islam tatabba'a Allahu auratahu Allah Taala akan buka rahsia-rahsia rahsia dia hatta yufdihu fi jawfi baitihi sehingga Allah Taala dedahkan rahsia yang tersembunyi dalam rumah Tuhan bongkar nanti di akhir Bahaya tak bayar dia ni? Ha? Tulis itu. hadis ee uh, At-Tirmizi. Hadis ini sahih dalam Sahih Al-Jami' dia ada hadis sahih. Alhamdulillah. Mana hadis ini mentatab ma'aurata akhi Rawahu termizi, wa Ibn Hibban dengan sanad yang sahih. Mana hadis ini besar. Hadis Nabi kita larang mu jangan mengumpat orang. Mu jangan cari rahsia orang. Mu jangan mengintip orang. Itu tidak boleh. Ha. dah riwayat termizi Dan ketahui olehmu bahawasanya maksiat itu apabila ditutup akan dia nescaya tidak mudarat Malaikat orang yang mengejar akan dia jual Mana kalau orang yang buat senyap-senyap seorang dia maksiat, dia yang berdosa. Maka apabila zahir ia, bila dia buat terang-terangan dan tidak diubah akan dia, nasaya meratai oleh mudaratnya itu. Nah, jadi mudarat akan tersebarlah. Orang ramah, orang akan ikut, akan ikut, akan ikut. Dan atas engkau apabila keji zuhur maksiat, hmm, baik sebelum kita pindah ni ada benda yang anak nak bagi tahu tulis belajar ada benda yang mustahak untuk kita tahu ni nak tahu ke tak ya learn ni orang ni bawa balik perempuan dia tak kahwin dia naik motor jika bawa balik orang orang tinggal rumah dia masuk dalam rumah senyap-senyap dia bawa muka tu senyap ke senyap ke, zahir senyap adakah kita kena diam tadi tadi kata kena jangan duk cari elak kita tengok dia buat maksiat benda tu dia duk duduk, duduk berkapo di tepi dalam hutan contohnya nah maka kita kena telefon kepada jugak maksiat bang cik ustaz mari di sini ada mungkar sebab dia sedang buat kita kena engkar hok dia larang tadi benda lama dah Orang ni masa dia muda dulu lagi dia buat maksiat. Sekarang ini dia sudah taubat, sudah jadi AJK masjid. Tiba-tiba engkau nak pergi bongkar harya itu tidak dibenarkan sama sekali. Orang dah taubat tak payahlah. Kenapa nak, nak nak buat nak bongkar lagi? <coughs> Tapi kalau dia sedang buat maksiat, Jangan pula awak diam. Shhh, kenapa tu? Tak boleh Nabi larang. Nabi larang gapo kau itu duduk duduk ko bailah tu. Dah. Nah. <coughs> pepatah Melayu kata jangan jaga tepi kain betul tak eh hey, main tepi kain tepi kain kau itu pada kain lah duduk dia tahu apa budak itu contoh maka itu cukup berbahaya <tuh> kita kena sedar kita kena tahu beza di antara tajassus mengintip pergi cari benda mungkar dengan benda mungkar memang kita tahu macam yang ketuk pintu hotel Dia tahu dia mari daftar nampak pelik jadi boleh pergi tanya khabar tanya khabar ya awak ni dua mister mi dia ya ada sukan nikah tak ada ah cari pasal kena beza di antara tajassus mencari mengintip benda-benda yang orang sembunyi dengan benda yang berlaku benda yang mungkar yang kita tahu itu kena ke engkar baiklah penamat wa iza iza tafahasha zuhuril ma'asi wal munkarat Dengar ni. Kewajipan kita penutup. Dan ketahuilah mm. Dan atas engkau apabila benda yang keji maksiat itu zahir. Benda maksiat itu orang berlaku terang-terangan. Dan segala mungkar pada satu tempat yang ada engkau itu padanya. Orang buat benda mungkar sini kita ada. Ha. Dan engkau telah pun mengengkarinya. Kita engkar, kita larang, kita buat orang tak dengar belaka dan putus asa engkau daripada menerima akan yang sebenar dengan uzlah. Jadi kalau kita tak dengar juga, orang tak hirau juga, kita pun keseorangan, tak ada siapa sokong, maka ketika itu bolehlah kita beruzlah, kita pergi duduk tempat lain, tinggalkan buat-buat maksiat tu. Kalau kita tak engkar, kalau kita dah engkar. Tapi kalau orang dengar kita, jangan dosa kita. Nak hidup mana tu? Hmm, hidup pondok ala pula. Pasal apa? Di kampung ni, puak-puak ni tak dengar kata dah kita. Semayah tidak. Kau duduk jodi sini. No. Minum arut pekuak. Apa ni? Apa dia panggil? nu dah ada. Ada belakang sini. Mula lagi Hidup lain pula. Uzlah dia panggil. Uzlah. Uzlah tu bersendirian. Mana setelah kita engkar, Orang yang tak dengar Kita bawa diri Maka bahawa sepadanya selamat Lebih selamat diri kita lah Daripada kita duduk situ Atau dengan meninggalkan kepada tempat yang lain Iaitu aula Lebih baik kita pindah di tempat Di kampung yang lebih baik Maka bahawa azab apabila turun ia atas suatu tempat Nasaya meratai ia akan yang keji Yang zalim yang jahat Dan yang baik pun kena juga dan ada bagi orang yang mukmin yang tidak taksir pada menolong akan agama Allah Taala kafarah mana kalau kita ni kita larang tapi bala tu kita kena maka itu Allah Taala nak hapuskan dosa kita dan rahmat bagi yang lain daripadanya seksa wallahu a'lam tamatlah kita perbincangan kita sudah tamat tentang amar makruf nahi mungkar insyaallah dalam siri yang akan datang arahan supaya berlaku adil ha, berlaku adil kepada rakyat jangan duduk zalim-zalim ha, Ini setengah orang ni jangan main dengan orang lain baik dengan rakyat sendiri ganas tak kita kata jangan jangan duduk mengganas dengan rakyat kita sebab sepatutnya mereka lah orang yang baik insyaAllah subhanakallahumma wabihamdika ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih Wassalamualaikum wa wa warahmatullahi wabarakatuh.